Okey. Dia dah pandai bawa motor dah. Habis lah. Minta lesen motor lah. Lepas ni nak pergi sekolah. Tengok ni. Sekarang ni bawa start daripada gear 1. Masuk gear 1, gear 1, gear 2 jangan tarik panjang tau. Gear 1, gear 2, gear 3. Sampai gear 3 je. Nanti nak belok. Nak belok kat sana, nak turn. Tekan belakang sekali. Tukar pergi gear 2, you turn. Okay? Start daripada gear 1. Ni gear 1 kan? Tekan dah sekali tadi? Tekan sekali? Ha. Slow-slow, pelas. Masuk gear 2. Tekan gear, lepas tekan gear. Setiap kali nak masuk gear, nak kurangkan gear kena lepas pulas dulu. Setiap kali nak masuk gear, nak kurangkan gear kena lepas pulas dulu baru tukar. Berhenti. Berikan gear. Cuba tadi ada tekan. Dah masuk gear 4. Okay, setiap kali macam gear 1 kan, pulas, lepas gear, lepas minyak, lepas tu baru tekan gear 2. Oh, patutlah tadi ada. Ha. Tak boleh. Kalau setiap kali nak kurangkan gear pun kena lepas minyak. Setiap kali nak tekan bawah tu minyak kena lepas, tak boleh pulas. Faham? Kalau tak, dia tak tukar. Tak. Bukan tak tukar. Nanti dia ada masalah lain. Ha, nak tukar pun susah. Okey. Try lagi. Ha, try. So, gear 1. Okey, jalan. Slow-slow. Gear 2. Jauh sikit. Depan sikit. Depan sikit. Masuk gear, masuk gear. Dia kalau dah mengerang, masuk je gear. Ha? Kalau dia dah mengerang kuat, masuk je gear. Masuk gear 1, gear 2 jangan tarik lama-lama. Masuk lah, main sampai gear 4 tak apa. Kalau nak start jalan, gear 1. Depan sikit, depan sikit. Berhenti. Berhenti. Okey tak? Top gear tu gear 4. Oh, patutlah dah sampai gear 4 dah tadi. Haa, gear 4. Haa, tekan banyak kali top gear je dah kata. Haa, memanglah. Ni bukan motor Benelli boleh sampai gear 6. Ni gear 4 saja. Kalau dia dah tulis top tu, maknanya dah gear 4 dah tu. Tapi tadi first top gear juga. Tak. Itu end. Okey. Tu dah end belum? Bagi sampai end. Ha, okay. Ha, ni dah free. Ni kalau pulas kuat-kuat pun takkan jalan.
Okey, masuk gear 1. Jangan pulas. Masuk gear 1 baru pulas. Meloncat motor nanti. Okey, pelan-pelan. Nak belok, kalau nak belok nak U-turn, tengok tengok saya mirror belakang ada orang ke tak? Ah, sudah tak nampak saya mirrornya. Kenapa tak nampak? Rendah sangat. Ha, tak nampak, nampak setakat tu juga situ je nampak. Okey. Last round. Kau ni balik dah pandai kan? Free gear dulu. Dah free belum? Okey, free. Okey, gear 1.